Hai, hari ni kena buat makeup ala-ala Teacher Ain. Hopefully tak terlambat lagi untuk buat trend ni. So, macam-macam kena prep muka kau pakai pelembap dengan sunscreen. First kali Teacher Ain kata kita kena color correct mana yang hitam-hitam. So, kau blend pakai jari je. Sebab dia punya formula pekat sikit. Teacher yang kau guna hari ni, dia sapu je kat muka dia. Dahi, dagu. And then dia kata dekat hidung ni dia bulat-bulatkan. Ke hidung ni dia berurat-urat-uratkan. Dab, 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 dab. Dia tolak hidung dia, dia dab, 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 dab. Terus smile line ni dikembungkan. Seterusnya dia spray dia punya foundation pakai setting spray. Ada cream contour tapi kan ada cream blush. Dia pakai sikit je. Lepas tu kita blend. In real life colour dia terang. So dia set muka pakai loose powders. Dia pakai kat bawah ni. Boleh letak kat bawah mata loose powder juga. Nak top up blush sikit. Tak highlight dekat sini, dekat batang coklat ni. Dia kata sapu je dekat seluruh kelopak mata. Kiri kanan, kiri kanan, seluruh kelopak. Shadow palette daripada Pink Flash. Ada shadow, dia ada blusher, ada contour. Lepas tu dia ni Ika dah siap pakai eyeliner dengan pakai mascara. Ni Ika pakai lip matte daripada Arinda dan Pink Flash. Yang ni kod 01 dengan orange 01. Nampak tak macam orange sangat dekat dalam kamera. Nampak macam warna pink, tapi dalam real life dia nampak warna orange sebenarnya. Nampak orange nude macam tu. But not least, sekali lagi kita spray dengan setting spray. Macam ni lah hasilnya. Makeup ala-ala Teacher Ain. Ika pakai cermin mata so tak nampak sangat kan shadow dia. Tapi cantik lah dia punya makeup. Glowing. Lepas tu dia simple je. Dia tak payah banyak-banyak barang sangat pun. So hopefully korang suka video ni. Semua yang Ika pakai hari ni, Ika akan letak dekat dalam beg kuning. Bye.